first quiz. Satu je quiz yang ada kan. So kita akan conduct first quiz. Lagipun topik ni saya boleh laju sebab you all dah jawab quiz-quiz yang sudden quiz tu kan. So tak ada masalah, saya tengok put a few randomly, saya tengok kebanyakannya betul, adalah beberapa yang salah sikit tapi don't worry. Okay, today we continue our lessons. Okay, wait a minute. Share screen. Start broadcast. Okay. Okay. Based on ANOVA that we have learned on the last few weeks on how to conduct the ANOVA, which is revisions on ANOVA, and today we continue on model adequacy checking. Okay, quite new topic for you because before this you just learn how to run ANOVA and then that's it. Tak tahu dah apa jadi selepas tu. Okay, today we look on model adequacy checking. What is model adequacy checking? Okay, sebelum ni you dah study sikit-sikit kan? Okay, apa tu model adequacy checking? Kelas? Hai. Ni yang saya bosannya bila kelas online ni. Suara Dandan hilang. Dah tak nampak muka. Hello. Ayu? Tasha? Apa yang you faham tentang model adequacy checking? Dah study sikit-sikit? Any idea what is model adequacy checking? Cepat. Sikit-sikit yang awak faham. Apa tu model adequacy checking? Ada ke tak ada ni? Tengah semayang ke baru balik kelas kan? Tengah solat Zuhur ke sambil buka saya punya kelas ni? Hello? Hello? Ada ke tak ada? Saya cakap seorang-seorang ke? Ada doktor. Nah. Ada dalam kelas. Ada dalam kelas. Okey. Mana yang lain ni? Okey, nasib baik hati-hati ada. Okey. Okay, apa yang awak faham tentang model adequacy checking? Dah study sikit-sikit dari tu apa dia? Why we need to do model adequacy checking? For what? Kenapa nak kena buat? Untuk estimate parameter, doktor. Okay, untuk estimate parameter lagi. Apa lagi? Apa lagi? Betul ke nak estimate parameter? Adakah anda yakin untuk estimate parameter? Kita sambil-sambil sementara menunggu jawapan yang tepat. Kita tengok sekejap attendance hari ni. Student attendance system. Klik je tu open. Lecture, class, subject. Untuk check relationship between variable. To check? Untuk check hubungan antara variable. Macam salah sikit lah. Boleh tak keluar? Okay, why we need, model adequacy checking is used to test that the model is valid to use. Okay, you dah run ANOVA. Adakah model yang you run tu valid? So that's why we have to do model adequacy checking. When we said about model adequacy checking, we test on error.
Kita nak check benda ni. Error. Mu is your mean, tau is your effect. Treatment effect. Then mu. Epsilon. Epsilon kita akan test the adequacy checking based on error. Kita nak make sure that this model is usable. This model is valid. So, kita kata this one error having normally and independently distributed with mean 0 and standard deviation of variance equal to sigma square. Okay, error ni distribution dia begini. Dia normal distribution ataupun kita panggil dia normally and independently distributed random variable. Bila kita jumpa NID ni, maksud dia adalah normally independently distributed random variable. What does it mean? Means that kita kena tengok error dia mesti normal. Kemudian dia mesti constant variance. Dan the last one apa? Normal, constant. Satu lagi apa? Dah jawab quiz sebelum ni? Normal, constant variance. And another one? Independent. Apa dia? Apa dia, Anis? Apa dia? Normal, independent, Okay, homoskedastic kat mana? Constant variance ataupun homoskedasticity. Homoskedastic. Okay. Error mesti normal, mesti constant variant, mesti independence. How kita nak ensure this one? Maksudnya bila semua ni tercapai, barulah model kita valid. Tapi macam mana kita nak tahu setiap satu error ni mesti normal, constant variance, independent? So, dia based on error. Error macam mana kira? Error is Yij minus Yij hat. Apa Yij ni? Yang tak ada hat ni untuk apa? Yij ni apa? Ni untuk apa? Ni apa? Apa beza dua ni? Kelas? What does it different? Apa yang bezanya Yij dengan Yij hat? Expected. Apa yang expected? Apa yang expected? Value untuk YIJ tu. Yang macam Okay, kita buat YIJ sebelum ni ya tu doktor. Macam mana? Yang macam kita buat sebelum ni ke? Okay, YIJ tu apa? Yij hat tu apa? Yang head tu dia punya estimate value yang kita kira mean. Betul ke tak? Okay, this one Yij yang tanpa hat? Tu data yang kita ada. Okay, this one is true value ataupun actual value. This one adalah predicted yang kita cari ataupun daripada mean lah. So true, actual value, data yang kita ada, data yang kita collect yang memang asalnya begitu. Then predicted is apa yang kita kira lah, kita ramal. So error adalah true, actual value minus dengan predicted. Okay, ini dia punya cara lah macam mana nak dapat estimate. Cara dia begini. Okay. The residual should be structureless, that is they should contain no obvious pattern. Through analysis of residual, many types of model inadequacy and any variation of underlying assumption can be discovered. Okay, selain daripada panggilnya error, kita panggil dia juga sebagai residual. Okay, dia macam ni. This one is error. Tapi once you estimate, bila kita estimate, this one lah. Ini kita estimate, kita panggil dia sebagai residual ataupun bahasa Melayunya reja.
reja, residual ataupun reja, bahasa Melayunya reja. Residual ni selalunya kita guna EIJ. Kalau error kita guna epsilon IJ. Okay, itu dapat bezakan lah. Okay, the residual should be structureless. Dia tak boleh bentuk dia macam tak ada bentuk sangat. Okay, no obvious pattern. Through analysis of residual, many type of model inadequacy and variation of underlying assumption can be discovered. Kita test on error, kita akan jumpalah banyak-banyak problem-problem daripada error. Okay, dia ada banyak analysis of residuals, tapi yang kita nak tengok dan yang kita cover untuk ANOVA ni ada 3 yang penting lah. Normality yang kita perlu capai. Kemudian second one is independent and another one is constant variance. Sekejap ya. Okay, sorry ada disturbance sekejap. Okay. Okay, what is normality? Normality assumption can be met by plotting histogram. Macam mana kita nak make sure yang kita punya error ni mencapai normality? Ini cara-cara dia. Dia dah bagi step by step dah. Apa macam nak buat, nak test yang ni adalah normal. Error tu normal. The normality assumption can be met by plotting histogram, satu. And normal probability plot. Kalau dalam software, any software, dia akan bagi normal probability plot lah. Kalau dalam SPSS, terus probability plot. Plotting of histogram ni yang macam ni. You ada bentuk macam ni, kita dah pernah belajar dulu. So, you plot kalau dia bentuk macam ni, means that dia normal. Tapi kalau normal probability plot, dia mesti, data dia mesti berada dekat sini. So, this one is a normal. Okay, how? However, histogram are not favor as with a small sample. Kalau small sample, kita jaranglah guna histogram. Usually, we akan guna normality probability plot. Normal probability plot. Macam mana nak buat normal probability plot? First, rank the residual from lowest to the largest. Okay, let's say you have this data. You ada yi, actual value, then you ada yi hat. So, you ada kat sini ada A, B, C, D, then you akan ada error. Error is yi minus yi hat. So A tolak B, you dapat value. C tolak A dapat value. Value can be negative, can be positive. So what you have do, this one yang error ni tadi, you rank kan. You rank means that from lowest to largest lah. You susun dia daripada kecil hingga ke besar. Lepas tu compute cumulative percentage. Means that what apa ni? Apa maksud dia? Okay, kat sini dia ada tulis step by step how you compute the okay, this one kita ada yij hat, eij. This one residual lah. Means that this one minus this one, you get this one. Right. So sebenarnya dia ada banyak data ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 data. So dia dapat this one dengan this one. Maksudnya kita nak tengok inilah. Ini dengan ini. Kita rankkan dia. Yang mana paling kecil dalam ni? Okay. Among this one, which one yang paling kecil? What is the lowest value? Soalan senang je ni. What is the lowest value between this residual? Negatif 25.4. Alhamdulillah, nasib baik betul. Negatif 25.4. So bila kita rank kan, dia jadi macam ni. Rank the order of the residuals from small to the largest. So here,
We have negative 24.4 dan kita orderkan dia lah 1, 2, 3 and so on. Kita ada 20 data. Then compute normal probability plot. Macam mana? Okay. This one kita kata ni order dia I lah. Ni nombor 25.4 ni adalah 1. So probability dia 2.5%. Macam mana dia dapat this one? Dia guna rumus ni. I minus 0.5 means that 1 tolak 0.5 bahagi dengan N. How many N? Ada 20. So you dapat this one. Kan? So you dapatlah setiap satunya. Then plot. Plot dia. Ini adalah normal percent probability dan residual dia. Tadi kalau kita tengok negatif 25.4 kat sini. So dia punya percentage dia berapa? So kita plot. So then kita dapatlah normal probability plot. So ini kita nampak data kita, data error kita ni berada di sini. Dia lies at 45 ni 45%. So this one kita panggil dia sebagai normal probability, normal lah. Normal. Katakanlah data ni ini adalah 45 degree dan data kita ada kat sini, ada kat sini, ada kat sini, ada merata-rata ni. Dia ada pattern tertentu. So dia bukan normal. Okay. Daripada normal probability plot ni kita boleh find outliers. Okay, outliers kita kira menggunakan this rumus. EIJ minus dengan MSE. Mana dapat MSE? Daripada ANOVA tadi kita dapat mean square error. Then kalau value dia besar ataupun kurang daripada 3, then dia dipanggap sebagai outliers. Dalam kes ni kita tak ada outliers. Ni 1, negatif 1.3 and so on. Tak ada pun 3 ataupun kurang daripada 3. Tak ada. So kita kira dia sebagai no outliers. Okay, setakat ni faham ke tak untuk normality? Doktor nak tanya boleh? Boleh Ayu. Doktor nak tanya, kalau in case kita punya data tu yang macam doktor tunjuk tadi ni kan, dia ada outliers tapi dia ada points tu dia lay dekat kita punya garisan fit tu, dia kira normal juga ke walaupun ada outliers? Okay, dia normal, cuma outliers tu kita kena tahu, kenal pasti sebab apa outliers tu. Kita kena tahu kenapa dia ada outliers. Okay, Kalau doktor. outliers tu sama ada kita boleh removekan data tersebut ataupun kita boleh betulkan data tersebut. Okay, doktor. Okay. Okay, next. Selain daripada normal dia ada step by step dia. Nak macam mana nak buat normal probability plot. Then we have independent of the residual. Independent of residual means that kita tak nak error tu, residual tu, apa? Berhubung, correlated between each other. Kita tak boleh correlated between each other, mean that to ensure the independent assumption of residual fulfilled by plotting the residual in time order of data collection. Macam mana nak dapat is plot residual versus time. Kita ada residual just now. Ni. Okay. Then kita nak plotkan dia. Run order time. Ini masa ni je lah. 1, 2, 3 tadi ikut dia punya ni je. Ikut dia punya this one. Ikut dia punya step je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sampai 20. Then bila kita plot dia tak ada connecting each other. Maksudnya bentuk dia sekata. Bentuk dia tak macam ni. Ataupun bentuk dia ada bentuk, means that dia bentuk macam ni ke, bentuk dia. Yang ni kalau kita nampak dia macam ni. Error dia berada di line ni maksudnya independent, dia not correlated. So ini kita kata dia independent. Ini based on rajah. Dia sebenarnya ada test. Kalau ingat balik dulu kita ada belajar dalam chi-square, test of independence. So kita boleh guna test yang sama untuk buat test of independent ni.
untuk independent of error. Masa dulu kita guna data, yang ni kita boleh guna error dia lah sebagai dia punya data. Okay, independent. Then the last one is constant variance ataupun dikenali juga sebagai homoskedastic. Homoskedasticity adalah third residual assumption, means that apanya, to ensure this assumption is fulfilled, one can plot the residual versus fitted value. Apa ini maksudkan fitted value? Residual kita tahulah dia adalah EIJ. Fitted value tu apa? Fitted value tu apa? Apa tu fitted value? Apa tu fitted value? Fitted value is Yij hat. Okay. If the pattern of the plot show no obvious pattern, the assumption is fulfilled. Otherwise, if the plot show outward opening funnel, this one lah kita panggil dia outward opening funnel, it does show that assumption has been violated. Non-constant variance can be handled by transform the observation. There is two types of transformation that usually used, that is log transformation and square root transformation. Katakanlah kita dapat case yang opening funnel ni, what to do adalah kita transformkan untuk membetulkan dia jadi constant variance. Kita kena transformkan data Yij ni menggunakan square root transformation ataupun log transformation. Dia ada dua kaedah untuk mengatasi masalah inconstant variance, adalah menggunakan transformation log Yij ataupun square root transformation. Kaedah dia macam mana? Okay. Dia jarang sangat kita guna view lah, kita guna test terus untuk check homoskedastic. This is step by stepnya. This is dia punya hypothesis sebab dia test of variance. So kita tengok variance, at least two are different. Okay. Untuk constant variance, kita nak kita punya decision fail to reject. Kalau decision kita reject, means there adalah variance are not constant. So kita nak dia chi-square yang kita dapat ni mesti besar daripada chi-square test statistik. Okay, macam mana kita nak dapat test statistik dia adalah ini dia punya test statistik. Q tu apa, C tu apa, Q ni kat sini kita tengok, and C is this one. Dia just masukkan je lah data-data ni, S square P tu dia punya standard deviation pool and so on, step by step. And dia apa, and besar dia apa, A dia apa, A is level of the treatment, then S is standard deviations. So setiap satu step by step. Yang ni jarang sangat lah kita buat kan. Selalunya kita masukkan dalam sistem je, so kita dapat dia punya constant ataupun tak constant. Okay, usually apa yang kita wish supaya constant variance adalah kita punya chi-square ni test statistik besar daripada critical value. Ni critical alpha E minus 1. Okay, ini untuk test of homoskedastic. Kita nak this one, fail to reject null. Baru kita lega. Katakanlah kita dapat reject null, yang ni yang kita kena buat log transformation, square root transformation ataupun log transformation. Lepas tu plot semula, tengok dia ada constant variance ataupun tidak. Okay, selain daripada guna test ni, homoskedastic ni kita juga boleh guna leave-in test. Leave-in test ni menggunakan method ni lah, kita guna median. Treatment median, Yij tolak Yi. Kita kena cari median of the model, of the data. Okay. Okay, dia ada bagi contoh macam mana homoskedastic digunakan. Okay, predicted ni adalah this one lah. Ini predicted. Kita lawankan dengan residual. So, ni pattern ni macam ni tak ada masalah. Kalau pattern dia berbentuk macam ni, so dia ada masalah lah, opening funnel. This one kita panggil sebagai opening funnel. Data ni dalam ni. Okay. Selain daripada tu, boleh guna Bartlett
Butlet ni untuk apa? Itu dah belajar dah. Butlet kat mana? Butlet untuk test apa butlet? Masa bila kita nak guna butlet test? Itu saya ada buat quiz kan. Masa bila kita nak guna butlet test? Kelas? Saya sembang seorang-seorang ni. Masa bila kita guna butlet test? Constant variant, betul lah. Okay, beside using homoscedastic, kita guna butlet test. This one lah, butlet test. Ni butlet test ataupun modified leave-in test. Okay. This one adalah cara grafik. Okay. Ataupun boleh juga guna butlet yang guna Q dengan C tu. Cara Q and C. Dan boleh juga guna leave-in test. Okay, this one. Dia suruh guna leave-in test based on this data. Benda yang sama je. Okay, now sikit lagi. Kita dah run model. Kita dah make sure that model boleh digunakan. The last one adalah interpretation of the result. Macam mana kita nak interpret result daripada data kita. Okay, dalam ANOVA, kita run model dan kita dapat kenal pasti there is a difference. Dia punya end result adalah there is a difference, there is no difference. Right. Okay. Once kita tahu there is a difference, kita nak tahu which one yang difference. Sebab kalau dalam ANOVA, kita compare lebih daripada 2 kumpulan. Kalau 2 kumpulan senanglah tahu macam okay, kita kata group A tak sama dengan group B. Then kita tahu which one better, which one not better. Based on the data, kita tahu A less than B or B less than A. Something like that. Tapi dalam ANOVA, bila kita run 3 method, let's say. 3 method. Which one better? Kita susah nak tahu. So, this one we have come to interpretation of the result. Conducting experiment, perform statistical analysis, model adequacy checking, draw practical conclusion. Kita nak tahu apa conclusionnya. A, B, C. Which one better? Which method yang perlu kita guna untuk selesaikan masalah-masalah sekian-sekian. So, kita ada banyak cara. The first one is regression analysis. Regression analysis kita guna jika kita punya Y is numeric dan kita punya X also numeric. Ini yang kita biasa gunalah. Quantitative, qualitative. Tapi regression analysis untuk ANOVA, untuk your level, kita tak masuk lagi. Cuma dia just salah satu cara is menggunakan regression analysis. If you still remember, we have Y equal to A plus BX, where we have Y dependent variables and X is independent variables. Kita boleh estimate A and B dan kita boleh estimate Y once we know A and B. Okay. Dengan syarat Y numeric, X also numeric. Datanya bentuk numeric, kita boleh guna regression analysis. Okay, ini satu cara. Okay, you can learn by yourself this one. Okay. Next, kita nak tahu sebab kalau dalam case kita ada Y is numeric. Tapi X kita dalam bentuk category. Let's say method A. Method A is cooperative learning, B is game-based learning, and C maybe conventional method. So A, B, C ni dalam bentuk kualitatif, dalam bentuk categorical. So macam mana kita nak tahu A is greater than B or B greater than A and so on. So kita kena tengok. Kita nak test is comparison among treatment mean. Itu salah satu cara lah. Comparison among treatment mean, kita ada contrast.
kita ada chef method, kita ada Tuki. Sebenarnya untuk apa ni? Fisher, kita ada Danet dan kita ada, okey tu je. Okey, apa beza ketiga, kelima-lima ni? Okey. Dalam kes ni kita nak tahu which method better. Kita panggil dia sebagai post hoc test. Kita panggil dia sebagai post hoc test. Ni yang kita panggil sebagai comparison among treatment mean, nama lain juga sebagai post hoc test. Test yang kita buat selepas ANOVA untuk tengok which are different, which are not different. Okay, if conducting ANOVA fixed effect, model result in rejection null hypothesis, we conclude that there are differences between treatment mean. However, which means are differ is not specified. Therefore, further analysis among group of treatment may be useful. Okay, comparison unmet in terms of either treatment or treatment average. Okay, first kita boleh guna contrast. Apa tu contrast? Contrast adalah linear combination of parameter. Okay, ini lah dia punya ni. C is combination, mu is mean, contrast, kita kira macam ni. Dia mesti summation of contrast is equal to 0. Macam mana dia buat? Okay, hypothesis macam biasalah. Ni akan sama setiap masa. Kalau kita guna kontras, inilah hipotesis dia. Okay. Let's say you hanya nak compare between mu1 dengan mu2. So kontrasnya this one 1, this one negatif 1. Dia macam tu. Sebelah sini 1, sebelah sini negatif 1. Kontras dia. Sebab dia syarat dia total of contrast mesti kosong. So negatif 1 tambah negatif 1 sama dengan kosong. Kan? So dalam kes ni let's say kita ada 4 contoh kita ada 4 level of treatment. So kita ada 1, yang lain semua kosong. Kita just nak compare this one, mu1 dengan mu2. Ni macam tu. Tapi katakanlah kita nak compare combination mu1 dengan mu2, mu3 dengan mu4. Means that A dengan B dengan A plus B dengan B plus C. Nak compare between this one. So this dia lah macam method dia adalah 1, 1, negatif 1, negatif 1. Okay. Kata ada banyak lagi. So macam tu lah jugalah. Ini kita panggil sebagai contrast constant lah. Okay, test statistik yang kita guna yang ni. Okay, ni bergantung kepada level. Kita ada berapa level. Yang ni contohnya kalau ada 4 level, so A ni sama dengan 4 lah. Okay, C, I, Dia setiap satu. Ni ada step by stepnya. Ni confidence interval and so on. Okay, contohnya this one Consider the plasma etching experiment example 2.1, data yang lama sebelum ni dalam chapter 2, dalam awal-awal bahas chapter itu. There are 4 treatment means. Dia ada 4 treatment, A sama dengan 4. And 3 degree of freedom between this treatment. Suppose that prior to running the experiment, the following set of comparison among treatment mean and the associated contrast were specified. Okay, kita nak tengok ni, kita nak tengok ni, kita nak tengok ni. Ini dia dah bagi. Apa yang kita nak tengok? Dia nak compare between mu1 dengan mu2. Treatment A dengan treatment B. Nak compare treatment 1 dengan treatment 2. Combination lah maksudnya kat sini. Dengan treatment 3 dengan treatment 4. So they use this contrast. So hypothesis statistic as given this one. Test statistic. Inilah kita kira satu-satu lah. SSC apa. SSC1, SSC2, SSC. C ni contrast tau. This one lah. Setiap satu. Ini dia dapat daripada mana? Daripada data ni. Yang ni lama dah ni kat sini. Datanya this one. Ni C1, C2, C3, C4. Dia based on Y1 lah. Dia sebenarnya mean je. Banyak kira sikit lah. Complicated sikit. Kontras ni. Okay.
just plug in je lah. You just plug in masuk dalam equation ni. So you dapat setiap satu ni. Dia quite complicated untuk contrast ni. Kita jarang guna contrast ni sebabnya selalunya komputer yang tolong kirakan. Tapi kat sini secara manually you kira macam ni lah. So you dapat sum of square, as usual degree of freedom. Sini semua dia satu-satu je lah. Macam mana dia dapat degree of freedom 1 sebab dia kira 2. 2 ni tolak 1, 2 tolak 1, 2 tolak 1 because of this one. Ada 2 yang kita compare, 2 tolak 1. Ni 2 benda juga yang di compare, so 2 tolak 1. Dapat this one. So kita compare dengan critical value, then we dapat kenal pasti yang semua ni, okay, there is a difference in mean between 1 and 2 and 3 and 4. And the average of level 1 and 2 does differ significantly from average level 3 and 4. This one lah. Yang ni 1 plus 2 pun berbeza daripada 3 dengan 4. Okay, selain daripada guna kontras, kita juga boleh guna shaft method. Ni dia pun lebih kurang sama je. Dia punya test statistik pun just summation je. Sama je. Okay, saya rasa dia tunjuk step by step lah macam mana nak guna shaft. Okay. Tuki ni untuk pairwise comparison. Let's say you tahu dah you nak compare apa. Dia tadi tu boleh tengok macam-macam. Nak tengok A and B ke, A plus B, A plus dengan B and C ke combination. Tapi Tuki ni untuk pairwise comparison je. Sama ada nak tengok A dengan B, B dengan C, C, A dengan C. Dia macam tu. Setiap satu. Dan dia punya test is much more easier compared to contrast. Tapi dia punya this one new lah awak dengan T alpha dengan Q alpha ni kita dapat kita tengok ni refer table 2.1 at the end of this notes. Dia kat sini. Ini adalah table 2.1 percentage point of standardized residual. Ni ada nilai P dia, ada nilai F dia. Ni F dia kat sini. Dan Q-nya berbeza-beza. Kita berhati-hatilah tengok. Ini untuk 0.05. Ini untuk 0.0. Ni kuasa rendah lain lah. Ni dah net. Okay, ni untuk 2key. Okay, kalau dia tanya error, inilah jawapan-jawapan awak. Okay. Okay. 2key gang dia dah net. 2key gang dia dah net. Pun sama juga untuk 2key gang dia Fisher. 2key gang dia Fisher sama juga untuk comparison. Test dia pun sama. Dia punya ni sahaja. Dia punya berbeza sikit. This one dia guna T distribution. Dia guna critical value dia adalah T distribution. Kalau 2key dia ada Q ni, quantile ni. Okay. Then kita ada Danet. Danet ni kita dah ada control group. Kita nak compare dengan control group. Kita dah ada satu control group. Let's say macam kita nak compare teaching method. Kita dah ada satu benchmark which is conventional. Kita nak compare group study ataupun cooperative learning dengan conventional, game based learning dengan conventional. So kita akan guna Danet untuk test dia. Dia dah step by step. Okay, habis. So secara conclusionnya kita boleh cakap kita ada kontras. Gang dia adalah shaft. SCHEFF. Kita ada Tuki. Gangnya adalah LSD, Fisher. Dan kita ada satu Danet. Apa bezanya? Kontras untuk test macam-macam. Nak test compare semua-semua. Nak compare A, B, C, D. So kita guna kontras. Boleh compare serentak. Tapi Tuki dengan LSD adalah pairwise saja. A dengan B, C dengan D, D dengan ini. Ikutlah ada berapa test. Danet dengan benchmark. Kita ada satu benchmark, kita ada satu reference, kita nak compare treatment tersebut dengan benchmark. So kita ada
Kontras, Tuki, dan net. Chef sama dengan kontras, LSD sama dengan Tuki, dan net is dia punya seorang-seorang lah. Okay, setakat ni boleh faham? Kelas? Masih dengan saya? Ya, doktor. Boleh pening sikit Okay, this one, bila kita kata experimental design ni adalah kita nak tahu sample size. Kita nak tentukan sample size or the number of replicate. Macam mana kita nak tentukan sample size? Okay, dia ada beberapa method. The first one is OC curve, kemudian standard deviations, and another one is confidence interval estimation method. Okay, this one you have to know only, but you tak perlu buat pun lah lagi setakat ni, sebabnya usually kita dah tetapkan dah, kita bukannya ada data besar-besar pun nak guna. Tapi usually kita akan guna OC curve ni lah sebenarnya. Usually yang famous adalah kita guna OC curve. Based on the graph, kita keluarkan OC curve, choose actual value, then kita kira this one, kita dapat dah OC curve. Yang ni you hanya kena tahulah, okay, macam mana nak determine sample size of experimental design. This is using OC curve, specifying standard deviations ataupun confidence interval estimation method. Kaedahnya, kalau manually, yang kita selalu guna adalah standard deviation. Ni OC curve, sorry. Ni this one, OC curve. Confidence interval method pun kita dah step by step macam mana nak dapatkan dia punya apa nama benda ni? Determining sample size. Okay. Ini sebab saya dah tunjuk step by step. So you can learn by yourself. Kalau yang tak faham boleh tanya sekarang. Yang dah study kan sebelum ni? Okay. Ada nak tanya ke untuk determining sample size? Dah study sikit sebelum ni? Ada soalan? Ramai je boleh masuk kelas ni. Kalau saya buat bersemuka pun okey je. 27 orang. Kelas? Dah habis dah? Okay. If you don't have any questions, so kita punya quiz sehingga topik ni lah. Sehingga determining sample size ni daripada chapter 1, chapter review tu sehinggalah chapter 2 ANOVA ni. Soalan simple je, apa yang saya dah bagi sudden quiz sebelum ni tu, soalan lebih kurang sama je. Macam mana nak run ANOVA, macam mana nak buat test ni, semua lebih kurang je. Online. So boleh tengok buku. Sebab untuk chapter 1, chapter 2 ni boleh je nak tengok nota. Hari Jumaat ni. Tak ada masalah Adakah yang ada problem tak boleh jawab untuk hari Jumaat ni? Quiz? Dapat doktor. Okay. Doktor, yang masa tu dia jam 8 pagi sampai 11 malam kan? Ya, betul. You can answer anytime. Tapi once you enter, once you masuk, dia masa untuk menjawab sejam je. Alright doktor. 10 soalan je. 10 soalan tu semua kira-kira ke doktor? Ada kira-kira, ada tak kira-kira. Campur-campur. Tak. Okay. Okay. So, if you don't have any questions, so I should stop our class now and see you after midterm break. Ada yang balik ke? Konvo-konvo ni tak ada ke yang tunggu konvo? Semua balik kampung ke? Tak balik doktor. Balik. Hati-hati memang tak balik. Sebab MPP. Okay, selamat pulang ke kampung halaman after this midterm break. We will continue on chapter 3. Kita akan laju sikit lah masuk chapter 3 ni. Then once I bagi chapter 3 ni, kita dah kena start buat you punya assignment lah.
Sekarang dah boleh group kan, cari group at least 4. 3 hingga 4 orang satu kumpulan. So maksimum 4 orang saja satu kumpulan. List down your group member, that's why saya boleh set dekat my guru untuk awak punya assignment. Okay. So that's all for today and see you next class. Thank you. Thank you, Doktor. Doktor. Okay.